Nabi sebut ni, sentiasalah manusia mendapat kebaikan selagi mana mereka menjaga kepada buka. Mafhum mukhalafuhnya, kalau manusia tidak menjaga kepada buka, maka hilanglah kebaikan daripada mereka. Kalau kita tanya, apa dapat kebaikan menjaga kepada buka? Bila tak menjaga kepada buka, dapat kebaikan. Ke mana pula? Ke mana? Kalau kita perhati molek, Nabi nak rayaknya, selagi mana manusia ni ikut betul-betul agama, dia ikut sunnah Nabi, maka dapat kebaikan lah dia. Walaupun kita benda kecil ya, menyegurkan berbuka kecil ya, duh. Tapi oleh kerana dia buat tu kerana mengikut peraturan agama, dia kerana dia mengikut sunnah Nabi, maka dia akan dapat kebaikan. Tapi kalau orang tu benci ke sunnah Nabi, tak ikut peraturan Tuhan, maka hilanglah kebaikan kepada dia. Tu maksud ma'ajal fitrah. Hadis ni mukjizat Nabi dah. Sebab itulah kumpulan-kumpulan hak sesak ni, mereka tanda panjang tanda mereka lah, mereka memperlewatkan berbuka puasa. Orang Syiah dia berbuka puasa bila malam gelap timbulnya bintang, barulah mereka berbuka dah. Maksudnya 20 minit setengah jam pada tenggelam matahari baru mereka tu berbuka. Lewat Syiah. Ahlu sunnah tenggelam saja matahari terus berbuka, walaupun ufuk merah ada lagi dah, terus berbuka dah. Itu berbeza ahlu sunnah dengan Syiah dah. Katanya Ibnu Abdul Bar dah, hadis-hadis berkenaan dengan menyegerakan berbuka, memperlewatkan makan sahur merupakan hadis-hadis yang sahih, hadis-hadis yang mutawatir dah. Dan ulama sepakat bahawasanya menyegerakan berbuka, memperlewatkan makan sahur merupakan sunnah yang diikuti dah semenjak zaman sahabat lagi sampai sekarang dah. Ini diceritakan oleh Al-Wazir Ibnu Hubairah dah. Dan diputuskan oleh Syekh Taqiyuddin dah. Yang keenam dah, hadis ni tengok firman Allah dalam Quran tu sebut surah Baqarah ayat 187, summa atimmus siyama ila al-lail. Kamu dia hendaklah kamu sempurnakan puasa sehingga malam dah. Maka ayat ni menunjukkan bahawasanya berbuka itu hendaklah dilakukan ketika tenggelam matahari. Maka mereka sepakat bahawasanya puasa itu hakik tamak tempuhnya, dia akan sempurna puasa itu dengan sempurnanya tenggelam dah matahari dah. Dan sunnahnya seseorang itu berbuka apabila pastinya tenggelam matahari dah. Dan dia juga boleh berbuka dengan sangkaan yang banyak dah. Ataupun dengan yakin dah. Okey, yang ketujuh dah. Yang ketujuh, makan, minum. Kalau kita syok terbit kau tak terbit lagi fajar dah, maka hukumnya harus. Sekarang ni kita sahur. Tiba-tiba kita eh bel kau tak bel lagi, bel tak bel lagi, tengah ke bel kita makan. Lepas dah makan, orang pun kau mak. Sudahlah. Kau nak. So kata sama-sama kita ada. Jadi kalau memang kita duduk jauh, tak ada orang bel, tak ada orang komak, dok. Jadi kita pun tengok malah gelap lagi. Tak bel lagi ni, tak bel lagi, tak pun makan. Jadi hukumnya harus deh. Selagi kita tak yakin apa dia datangnya fajar, maka harus kita makan deh. Tapi kalau kita syok tenggelam tak tenggelam matahari lagi, tidak harus kita berbuka deh. Sehingga kita yakin dulu deh. Yakinlah. Telefon orang kau, tanya orang kau, tengok jel kau, tengok apa dia matahari kau. Jadi al-yakinu la yuzalu bisyak, la yuzalu bisyaki. Yakin tidak akan hilang dengan syok dah. Jadi yakinnya waktu malam fajar belum tiba lagi dah. Jadi yakinnya si hari malam belum tiba lagi. Itu kaedah dia dah. Okey, dalam hadis ni Nabi sebut kan? Nabi sebut ahabbu ibadi ilayya ajaluhum fitra. Hamba yang paling aku sayang ialah hamba yang paling menyegerakan berbuka. Hadis ni mengisbatkan, menetapkan sifat kasih bagi Allah Subhanahu wa taala. Tuhan mengasihi hamba-hambanya. Wallahu yuhibbul muttaqin. Wallahu yuhibbul mutatahhirin. Innallaha yuhibbu tawabin wa yuhibbul mutatahhirin. Tuhan suka orang yang banyak bertaubat dah. Tuhan suka pada orang yang suka bersuci dah. Jadi Tuhan ni menyukai
pada sebahagian hamba-hambanya. Jadi hadis ni mengisbatkan sifat cinta bagi Allah sebagai layak baginya lah. Ha. Dan cintanya Tuhan terhadap hambanya berbeza. Dah. Kerana orang yang nabi-nabi lebih Tuhan suka cinta. Dah, orang soleh macam kita, aku orang sikit. Dah. Maksudnya berbeza cinta Tuhan kepada antara makhluk-makhluknya lah. Ha, mengikut darjah ataupun mengikut amalan yang mereka lakukan lah. Ha. Ha, sebab tu Tuhan balah. Balah apa dia kebaikan kita buat tu berbeza. Kenapa? Hmm. Macam kita lah. Anak kita ramai, 10 orang ada anak. Saya belaka anak-anak kita ni. Tapi tak serupa saya tu. Kenapa? Anak kita hok juruh, hok nak kata ni, hok ngaji panda, hok nak kata boleh tupai ni. Hok bibiti hok kita semua tak boleh ni. Kita sayang dia. Hok ni pun anak kita juga, tapi gak payah sikit doh. Oh, dua tiga royak ke kali royak bau-bau dengar. Saya juga dia nya, tapi lebih saya lagi. Kenapa? Maka begitulah. Doh. Hamba Tuhan ni tak sama belaka dah. Sebab tu ada hamba Tuhan hok mula-mula masuk syurga. Muka mereka macam matahari. Ada masuk syurga macam bulan, macam bintang dah. Jadi Tuhan buat masuk syurga awal, lewat sikit pas dia pula. Hok tu mengikut darjah mereka buat, apa mereka buat lah. Kenapa? Bukan nak cinta Tuhan dengan kita serupa. Dia tak serupa. Dia layak dengan Tuhan lah. Tapi kasihnya Tuhan terhadap makhluk ni berbeza-beza dah. Mengikut amalan, mengikut iman, mengikut darjat yang mereka ada lah. Hmm. Jadi orang yang paling dikasihi oleh Allah siapa dia? Nabi Muhammad, Nabi Ibrahim. Wattakhallahu Ibrahim khalila. Tuhan jadikan Nabi Ibrahim sebagai kasihnya dah. Jadi orang yang ada tiga golongan, ya apa dia? Ya i'tiqad berkenaan dengan sifat apa dia? Mahabbah deh. Satunya ialah golongan Mu'attilah deh. Golongan Mu'attilah ni golongan yang menafikan. Mereka kata Tuhan ni tidak mengasihi, dia tidak boleh dikasihi. La yuhabbu wa la yuhibbu deh. Ini golongan Mu'attilah deh. Golongan Mu'attilah golongan yang menafikan sifat-sifat Allah. Ini golongan sesat lah ni. Golongan yang kedua, golongan yang mengatakan Tuhan dikasihi oleh hamba-hambanya. Memang kita mengasihi Allah Ta'ala, tapi Allah tidak mengasihi hamba-hambanya. Sebab apa? Sebab dia kata kasih-kasih ni sifat makhluk. Sebab kasih-kasih ni hati kita, kecenderungan hati kita. Hati-hati ni makhluk yang ada, yang mana tu ada hati. Jadi dia kata dia menafikan sifat kasih Tuhan. Patutnya ayat Quran macam mana pula? Inna Allaha yuhibbul ladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Loh. Inna Allaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Loh. Banyak ayat Quran Inna Allaha yuhibbu ni. Puluh-puluh ayat Quran Inna Allaha yuhibbu. Wallahu yuhibbul muttaqin. Loh. Nak kata kan? Jadi mereka takwil. Kasih Tuhan ni maksudnya Tuhan balas kebaikan. Dah. Jadi mereka kata oleh kerana kasih-kasih ni sifat hati, sifat hati-hati ni makhluk, maka mustahil bagi Tuhan, Tuhan ni kasih pada hamba-Nya. Lepas tu nafi belaka ayat Quran. Lepas tu gak takwil belaka ayat Quran. Tak kena. Dah. Tak kena. Kita buka tafsir Pipin Ar-Rahman. Kita buka apa dia terjemah dari solihin. Kalau dia terbitkan oleh jabatan dalam negeri. Tengok malik. Perkataan ayuh hibbu. Kau boleh terjemah dia. Kau boleh terjemah ke Melayu. Kau boleh. Buka lalu. Dah. Kasih. Maksudnya kita boleh terima lah maksudnya. Kita boleh terima lah. Jadi orang yang menafikan sifat kasih Tuhan ni sebenarnya tu bukan ahli sunnah. Tu bukan pendiri ahli sunnah. Ahli sunnah menerima kalimah Quran. Menerima kalimah hadis Nabi. Apa nak nafinya? Tapi kita tidak isbatkan kasih itu serupa kasih makhluk, tak serupa. Dah. Kasih Tuhan dengan kasih kita tak serupa. Dah. Kama yaliku bijalalihi wa azamatihi ta'ala lah. Ha. Jadi ni juga mazhab yang batil lah. Mazhab yang mentakwilkan sifat kasih Tuhan ni mazhab yang batil lah. Mereka sebenarnya menyamakan kasih Tuhan dengan makhluk, kemudian mereka pun menafikan sifat mahabbah dah. Manakala ahli sunnah wal jamaah mereka berpegang dan meyakini sesungguhnya Allah mengasihi dia, Allah dikasihi dia. Yuhibbunahu wa yuhibbunahu wa yuhibbun wa yuhibbuhum wa yuhibbuna azillatin alal mu'minin a'izzatil kafirin.
Ya ayyuhalladzina amanu may yartada minkum an dinihi fasawfa ya'tillahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunah. Wahai orang-orang yang beriman, jika sekiranya kamu murtad berpaling tadah, maka Tuhan akan bawa datang satu golongan manusia yang mana mereka itu yuhibbuhum, Tuhan kasih kepada mereka, wa yuhibbunah, dan mereka menyertai Allah Subhanahu wa taala. Nabi sebut kepada Ali bin Abi Talib, Nabi kata, aku akan bangkit, akan utus ke esok hari seorang lelaki, rajulan yuhibbullahu rasuluhu wa yuhibbuhullahu rasuluhu. Aku akan hantar esok seorang lelaki yang menyertai Allah dan Rasul, dan Tuhan dan Rasul menyertainya. Ali, ada yang sahih, ada Bukhari Muslim ada. Jadi dua ayat pada hari Nabi pada menunjukkan bahawa Tuhan ini mengasihi hambanya, dan hamba boleh mengasihi Tuhan. Ha, tu. Tapi gak kasih Tuhan terhadap makhluk, tak serupa lah. Laisa kamislihi syai'un wa huwa sami'ul basir. Ha. Itu saja sekali lah. Itu habislah berkenaan dengan berbuka. Jadi disunatkan kita berbuka, segera berbuka. Cuma orang tanya, tanya hamba selagi. Dia kata, ustaz, Tok Bilal ni nak buka dulu ke nak ber dulu? Ha, Tok Bilal pula. Tok Bilal tu kecuali dia sorang. Sebab Tok Bilal dia ber royak kat orang tu, dia boleh pahala orang banyak lagi. Dia ber sekarang. Kamu dia royak kat orang pula, orang boleh buka puasa awal belakang. Jadi 100 orang boleh buka puasa awal, dia boleh pahala. Ha, jadi Bilal ni dikecualikan. Dia ber dululah, baru dia buka. Ha. Jadi orang lain, orang lain dengan ber kat buka lah puasa dia. Ha, jadi bila sore ni, ha, bel dulu deh. Ha, pasti masuk bel, dengar radio ke, maka bel dulu deh. Ha, masuk waktu ke, maka bel dulu. Ha, jadi kalau tu bila makan dulu, kat lambat lah. Bila, bila bel, orang lain pulang lambat juga lah. Kisah orang tu bila lambat, habis orang lambat bakar. Loh. Ha, jadi tu bila sore, tak apa, dia bel dulu deh. Ha. Tengok lagi hadis, tengok lagi hadis. Jadi sunat berbuka, menyegerakan berbuka. Maksud dia ni makruh kalau kita sengaja memperlewat-lewatkan berbuka. Kalau tak sengaja tak makruh. Contohnya kita terperangkap dalam jam, dia kalau lupa tak. Nak hari tak ada, utama tak ada. Nak buka orang beda orang. Ha, bukan kita sengaja lewat berbuka tapi muka jam orang tu. Jadi tak makruh lah. Jadi hak makruh, makruhnya bila sengaja. Makan ni ada. Kemudian ada, ha, biar dulu. Ha, lawak gimana agak, main-main dengan dia, kita buka. Ha, pasal tak lawak mana. Ha, tengok. Loh. Ha, jadi kalau orang itu sengaja melewat ke berbuka, maka makruh. Tapi kalau orang itu terpaksa melewatkan, okey. Sebab-sebab tertentu, maka tidak makruh bagi dia. Eh? Ha, jadi sebab tu kena siap-siap awal-awal lah. Air utama dalam kereta. Loh. Kalau lewat sikit pun, boleh buka lalu. Okey, gila kita hadir. Nak baca banyak sikit hadis dah sebab kita ada dua kali dah gini. Habis dah, kali dah tak habis. Hanya bulan ini. Hari ini 9 bulan. 19, 23. Ha, dua kali lagi ada kita. Dah, sebab hadis banyak lagi ni. Ha, kita nak habis juga lah. Oh, sikit dah. Boleh. Wa ana Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tasahharu fa inna fi sahuri barakah. Muttafaqun alaihi. Wa an Salman bin Amir Ad-Dabbi sekatur eh daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu, dia berkata sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersahurlah kerana di dalam makanan sahur itu terdapat keberkatan. Jadi dua, saya suhur dengan sahur eh? Suhur dengan sahur eh? Bi fathhi sin wa dhammiha. As-sahur maknahu at-ta'am di sahur. As-suhur fi'lu. Fi'luhu. Maksudnya makan, perbuatan makan sahur tu panggil suhur. Makan ni tu, kalau kita makan tu tak kira nasi ke kuih ke, kita makan tu makan sahur, panggil sahur panggil. Sahur dah sahur. Okey. Daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu, Nabi kata, ndaklah kamu bersahur. Dah. Sesungguhnya pada makanan sahur itu terdapat keberkatan. Gapo dia mengajar hadis ni dah? Yang pertama. Imam Ahmad menambah daripada hadis Abu Sa'id, maka jangan kamu tinggal makan sahur. Fala tada'uhu. Jangan kamu tinggal makan sahur. Walaupun seseorang kamu teguk seteguk air sekalipun, sahurlah juga. Walau ayatajarra'a ahadukum jar'atan mimma.
Kerana sesungguhnya Allah dan malaikat berselawat kepada orang yang makan sahur. Apa balon? Tuhan sendiri dan malaikat berselawat kepada orang yang makan sahur. Boleh? Tak sahur, tak apa. Amor tak sahur, sahur. Mas boleh, mana sahur? Oh, dia berasa bangga, dia tak makan sahur. Tak sahur, apa boleh puasa? Tu demo puasa, demo makan sahur, demo letih kot. Kawin tak letih mu. Dia berbangga tak makan sahur. La ilaha illallah. Duh. Sepatutnya berbangga kerana makan sahur. Nak bangun tu payah tu. Oh gitu ni awal-awal yang makan sahur patu kak. Malah yang makan sahur. Duh. Seminggu mula-mula ni makan sahur lah. Dua minggu makan lagi. Patu akhir-akhir makan tak sahur lah. Makan awal-awal lah. Malah sahur lah. Bila tak bangun makan sahur, semayang subuh lewat. Kena tu? Semayang malam tak ada. Baca Quran tak ada. Tapi bila makan sahur, semayang jemaah masjid pun boleh. Baca Quran pun banyak. Berdoa pun boleh. Semayang sonak pun boleh. Duh. Ha, tadi Nabi sebut, pada makan sahur tu ada keberkatan. Bukan-bukan makan sahur saja, tapi banyak amal-amal boleh buat. Pasal TV, ngaji Quran kan? Ramadhan kan? Ha, Tok Imam Mekah ada. Ha, dengar Quran. Okey, yang kedua, zahir hadis ni menunjukkan sahur itu wajib. Sebab Nabi suruh, tasaharu, hendaklah kamu makan sahur. Wal amrul wujub. Suruh-suruh menunjukkan wajib. Hmm. Tetapi perkara yang memalingkan daripada makan sahur ini jadi tak jadi sunat ialah apa dia? Kerana pernah Nabi ni sambung puasanya. Pernah Nabi ni sambung puasa. Nabi puasa, Nabi tak buka, Nabi tak sahur, Nabi puasa pulak. Esok ke Nabi buka pulak dah. Jadi Nabi tak sahur, tak buka tu menunjukkan Nabi sambung puasa. Nabi tak sahur menunjukkan sahur tak wajib. Buka tak wajib juga dah. Ha, jadi perbuatan Nabi sendiri menunjukkan bahawasanya sahur tidak wajib dah. Yang ketiga, gapo dia berkat hak terdapat pada sahur ni dah? Al-barakatul hasilah minas sahur ma fihi min imtithal amri syar'i dah. Berkat kerana makan sahur tu, mana berkat dia? Kerana yang pertama sekali, kerana kita ikut perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dah? Ha tu. Maka taat kepada Allah dan Rasul itu dan menjauhi larangannya terdapat keberkatan. So, yang keduanya berkat makan sahur tengok. Walaupun kita makan sikit saja tapi mampu bertahan sehingga kita ni siapa petang siapa malam. Loh. Makan sikit ya. Makan 2-3 muak, 2-3 mulut eh makannya. Sekap pinggan eh makannya. Seteguk air eh makannya. Minum dah tapi boleh bertahan dah. Ah tu berkat. Dua. Kalau kita makan sahur, kita nak baca Quran pun rajin. Duh, pergi masjid pun rajin. Tapi kalau kita sahur, tak pergi masjid. Oh, letih eh. Duh, kalau tak baca Quran. Haa, oh, letih. Duh, tak pergi okay, sahur malam. Haa, ni keberkatan makan sahur eh. Orang yang makan sahur bukan saja boleh puasa, bahkan dia boleh baca Quran, dia boleh pergi masjid, dia boleh buat ibadat-ibadat lain. Yang banyak lah. Jadi orang yang sahur ni tidak akan jemu daripada berpuasa. Eh? Selaginya ialah kerana bila sahur pada waktu dini hari, itulah waktu istighfar, waktu doa, waktu Tuhan turun 1/3 malam deh ke langit dunia. Tuhan menawarkan siapa nak minta dengan dia, Tuhan akan berikan deh. Tuhan buka pintu langit semua sekali lah. Dan keberkatan sahur yang paling besarnya ialah orang yang makan sahur, dia akan pergi masjid awal. Boleh sembahyang tahiyat masjid, boleh sembahyang witir, boleh sembahyang sunat subuh 2 rakaat, boleh sembahyang subuh jemaah awal takbiratul ula. Dah, boleh dengar tazkirah subuh semua sekali. Oh tu berkat keberkatan yang besar sekali lah. Dah. Ha, sebab tu dah boleh puasa tu tengok masjid ni ramai penuh orang. Ramai pada biasa lah. Ha, 2 kali ganda. Ha, tu keberkatan makan sahur dah. Yang keempat dah. Bila kita buat sesuatu amalan, jangan kita jadi terbiasa deh. Bahkan kita kena nampak hikmah-hikmah ataupun kebaikan-kebaikan kita dapat pada ibadat sebut deh. Sebagaimana Nabi ni suruh sahur, bukan Nabi suruh sahur saja, Nabi kata ada berkat sahur. Manakala kita nampak berkat, kita sungguh sikit makan sahur. Loh. Kenapa pakai sahur saja? Tak sahur tak apa, tak makan sahur tak apa, tak makan sahur tak apa. Tak ada beza. Tapi bila kita nampak keberkatan yang ada pada sahur tu, maka kita akan sungguh untuk sahur. Niat awal-awal nak makan sahur ni. Nak bangun sahur ni. Kau cijil lagi. Baru saya kata kalau mu bangga, mengguk aku dah. Mu tertipu aku dah. Ha, kita sungguh lah.
Sebab kita nampak keberkatan yang ada pada sahur tu. Tapi kan sahur tak apa, tak sahur tak apa, boleh berlaku tu. Jadi kita nampak kebaikan yang ada pada satu ibadat, barulah kita akan bersungguh dah, mendorong kita untuk melakukan ibadat tersebut. Dan selaginya sahur juga keberkatan dia kerana ialah kerana kita menyedahi ahli kitab dah. Nabi sebut inna fasla ma baina siyamina wa siyami ahli kitab akhlatus sahur. Beza antara puasa kita dengan puasa ahli kitab ialah makan sahur dah. Ha, jadi kita disuruh supaya menyedahi ahli kitab, khaliful yahuda wan nasara dah. Okey, yang ke seterusnya, yang ke enam, hadis ni menunjukkan berkat-berkat ni ada pada makhluk. Macam mana tu? Bila Tuhan beri pada sesuatu, maka turunlah keberkatan ni pada makhluk dah. Ha. Contohnya berkat pada makan ni. Kan Nabi suruh makan ramai-ramai ke. Makan ramai-ramai apa boleh cipu dak tu berkatnya. Kenyang perut kita. Kena sel. Amu makan suku-suku makan tak berkat. Makan ramai-ramai ni berkat. Ha. Jadi pada makan ni tu turunkan berkat. Sahur begitu juga. Sahur dengan makan ni tu waktu dini hari, maka tu turunkan berkat kerana kita ikut sunnah Nabi dah sallallahu alaihi wasallam. Jadi begitulah juga harta benda kita, anak pinak kita, dah Tuhan turunkan keberkatan pada mereka dah. Ha. Imam Tahawi rahimahullahu taala menceritakan, dia kata hadis-hadis suruh supaya makan sahur, galakkan supaya bersahur, memperlewatkan sahur, menyegerakan berbuka. Semua hadis-hadis ini mutawatir berlaku dah. Hadis mutawatir maksudnya hadis yang banyak dah.